Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini kita akan lihat kepada Modul 2 Teknologi Angkasa Cerapan Langit Malam. Aplikasi yang saya telah pilih untuk melakukan aktiviti Cerapan Langit Malam ialah Starwalks 2. Jadi, mari kita lihat. Search Starwalk 2 dan dia akan memaparkan Starwalk 2 ads dan anda klik dan dia akan memaparkan Starwalk 2 ads Night Sky Map. Dan apabila anda scroll, anda akan melihat beberapa info tentang aplikasi ini dan review daripada pengguna-pengguna aplikasi ini. Jadi anda perlu install dahulu dan setelah install, anda boleh klik open. Untuk mengetahui review tentang aplikasi ini, enjoy the video.